Makmur hasil dalam negeri Malaysia, cukai anda, masa depan kita. Assalamualaikum selamat pagi kembali untuk klinik cukai di Bernama Radio. Ya dan uh, musim e-filing kembali uh, pada 1 Mac 2026 dan pastinya ramai yang nak tahu bagaimana menguruskan cukai dengan lebih mudah dan lancar. Okey. Jadi hari ini kami bawakan yang pakar. Ha -ha. Okey bersama dengan kita Encik Muhammad Zul Fikar Muhammad Nur, eksekutif hasil Jabatan Himat Korprat Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia untuk berkongsi ilmu tentang tanggungjawab pembayar cukai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ziani, Ziani dan juga Rai. Ziana. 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 ke Ziani? Ziana. Ziana. Jangan sikit madah dah berhela. jangan. jangan mengundang. Takut dia tinggal helah je. Nah, tinggal helah je. Madah dah hilang. Hilang. Okay. Dan Baik. But... juga pada pendangan bernama radio. Alright. Dan kita boleh, uh, anda boleh tonton kami sebenarnya live di TikTok dan juga mm. di FB. Sebarang mm. soalan boleh ajukan secara harmonis juga menerusi WhatsApp di 012-394-2834. Baik. Bila kita sebut tentang e-filing, dah tak sabar satu match okey satu minit kita akan isi mm. <laughs> make sure anda ingat anda punya password dan sebagainya oh, apa ni digital set tu mm -mm. pun uh, masih lagi aktif kalau mm -hmm. tak boleh renew jangan lupa juga muat turun aplikasi ah ya, sebelum betul. itu sebelum kita bercakap ah ha. sebelum okay. jadi sebenarnya apa perkara utama yang perlu pembayar cukai ambil tahu apabila mereka bercakap tentang e filing Okey, baiklah. Terima kasih Ziania juga Raifa. Terlebih dahulu, terima kasih diucapkan kepada peluang untuk terus kita berbicara mengenai hasil. Kami amat menghargai kesempatan ini dan ingin mengambil peluang untuk berkongsi maklumat penting berkenaan e-filing. Semoga pokoknya mm -hmm. kita pada pagi ini dapat membantu pendengar memahami dengan lebih jelas tentang kewajipan cukai. Okey, untuk tanggungjawab pertama yang perlu pendengar tahu untuk melaporkan pendapatan kita setiap tahun ini, lebih mudah kita sebut sebagai hantar e-filing ini adalah tarikh Tarikh penghantaran borang nyata cukai ataupun orang kat luar sana yang panggil BNCP, BNCP tu adalah borang nyata cukai pendapatan. Jadi okay, untuk penghantaran borang nyata cukai pendapatan ini adalah mengikut kategori pembayar cukai dan jenis borang nyata yang perlu dihantar. Bagi kategori individu pemastautin yang tidak menjalankan perniagaan ataupun dikatakan mempunyai pendapatan penggajian, bolehlah menghantar borang BE ataupun EBE mula dari 1 Mac 2026 sehingga 30 April 2026 dan Setiap tahun kita akan bagi ruang dan peluang Tambahan masa selama 15 hari Sehingga 15 Mei 2026, manakala Bagi individu Pemastautin Yang menjalankan perniagaan pula Mereka perlu menghantar borang B Tadi EBE, mm -hmm. ni borang B Yang menjalankan perniagaan Bermula 1 Mac 2026 hingga 30 Jun 2026 tambahan Masa yang diberikan Ada juga tambahan masa selama 15 hari Sehingga 15 Julai 2026 saya ulah kembali apa yang membezakan di antara borang EBE dan juga EB ni EBE ni adalah orang yang terima gaji setiap bulan mm -hmm. manakala EB ni adalah individu pemastautin yang menjalankan perniagaan tapi kan ada juga yang macam confused mm -hmm. apa yang dia nak declare kalau dia ni menj dia menjalankan perniagaan pada masa sama dia dapat gaji juga uh -uh. ha yang itu dikategorikan sebagai EB individu pemastautin yang menjalankan perniagaan yang mana ini adalah tarikhnya pada 1 Mac hingga 30 Jun 2000 2026. Jadi kan? Jadi pastikan menghantar dan laporlah cukai tepat pada waktunya. Jika lewat, of course lah. Mm -hmm. Akan ada penalti. penalti. Oleh itu pastikan setiap setiap ingat tarikh penghantaran BNCP ini setiap tahun. Kita tak akan ubah tarikh ni. So setiap mm -hmm. tahun akan ada yang samanya. Cuma ni ada extra 15 hari lah. Ha, mungkin lepas ni akan ada 30 hari. Kita tak tahu mungkin. Mm ha, itu adalah tarikh yang yang perlu kita ingat setiap tahun. Okey, baik. Itu baru tanggungjawab yang pertama. Ya, yeah, betul. Okey, kita nak teruskan untuk tanggungjawab yang kedua yang perlu kita ambil tahu tentang e-filing ni iaitu dokumen yang berkaitan lah. Uh, jadi, uh, Encik Zulfika, apakah yeah. dokumen yang perlu disediakan oleh pembayar cukai bagi tujuan e-filing? Okey, uh setiap tahun kita akan dengar kan EA dan juga EC mm. betul tak so yeah. membezakan EA dengan EC ni kita tak dapat pun EC okey apa yang membezakan EA dengan EC ni adalah EA adalah pekerja sektor swasta manakala mm. EC ni adalah pekerja di bawah sektor kerajaan benda yang sama yang mana penyata pendapatan tahunan adalah borang EC ataupun borang EA daripada majikan masing-masing setiap tahun majikan kita perlu mewajibkan untuk mengeluarkan penyata pendapatan tahunan kepada pekerja untuk tujuan e-filing. Bukan kita yang keluarkan e EA ataupun EC tu, majikan kita, sumber manusia, HR dan sebagainya. Kenapa saya cakap EA dan juga EC ni penting? Adalah kerana penyata ini terdapat jumlah pendapatan tahunan yang telah diterima bagi tahun tersebut. Contoh kita nak declare e-filing tahun 2026. So EA dan juga EC kita adalah maklumat daripada tahun 2025 hmm. yang mana terdapatnya potongan cukai uh, pendapatan kita setiap bulan ada zakat yang dibayar melalui potongan gaji hmm. ada juga derma hadiah sumbangan yang dibayar melalui potongan gaji dan juga yang penting caruman yang dibayar oleh pekerja uh, kepada KWSP dan juga perkeso yang mm -hmm. ternyata dalam uh, EA dan juga EC tu. So kita rangkuman uh, keseluruhan pendapatan yang kita terima bagi tahun 2025 ada dalam EA dan juga EC kita. Mm -hmm. So senang taklah kita nak ambil slip gaji kita setiap bulan kita darab dengan mm -hmm. 12. So mak maksudnya itu tak tepat. Sebab mm -hmm. apa tahu? Sebab kita kita darab dengan 12 je, mungkin ada komisen yang kita uh, dapat setiap bulan, ada yang, ada yang bulan tu tak dapat. So mm -hmm. penyata pendapatan tahunan inilah yang amat penting kerana ini adalah menentusahkan berapa jumlah keseluruhan yang kita dapat pada tahun 2025. Selain okay. itu selain EA, kita ada juga dokumen-dokumen uh, lain yang perlu kita sediakan. Antaranya adalah penyata bank, penyata yuran pendidikan penyata perubatan, penyata insurans dan juga risik perbelanjaan yang berkaitan dengan pelepasan untuk potongan cukai. So dokumen-dokumen ini perlulah disiap-siagakan sebelum kita mengisi e-filing untuk tahun 2025. 2026. Okey. Mak itu semua apa yang perlu ada, apa yang kita kena tahu, mm -mm. penting EAEC itu semua mm -hmm. memang penting. Mm -hmm. Alright, tahu jawap ketiga. Mm -hmm. Ha, apa yang kita kena tahu tentang e-filing? Macam mana nak masuk sistem? Mm -hmm. Betul ke orang kata seminggu pertama sistem down? Eh, tadi eh. siapa netizen? Siapa cakap tadi? Uh, eh, siapa siapa cakap? <laughs> Okay, apa yang, eh, betul lah tu Maksudnya Volume yang terlampau tinggi Sebab orang dah tahu dah Satu match ni 12 satu minit Bakal teraifah Akan adalah Berpusu-pusu Orang nak masuk Maksudnya ramailah Lambakan volume yang tinggi So mungkin ada delay So rancanglah Untuk e filing So Apa yang penting uh, Pada tahun ini Seiring dengan pelaksanaan uh, Memandatorikan Penggunaan e-perkhidmatan Yang telah bermula Pada 1 Januari 2024 Pembayar cukai Bolehlah pun cukai pen, uh, Pendapatan menggunakan platform e-filing yang boleh diakses melalui portal MyTax di mytax.hasil.gov.my atau boleh je download MyTax di telefon bimbit menerusi Apple Store dan juga Google Store bagi pengguna Android. Bagi pengguna ataupun yang cukai baharu ini yang penting. Sebab anda boleh mohon nombor PIN di portal MyTax dengan membuat pendaftaran melalui eKYC iaitu pengguna, uh, penggunaan uh, e suatu foto ataupun eCP55D iaitu kaedah permohonan siji, sijil digital untuk e-filing cukai melalui maklumat yang diperlukan seperti alamat email yang berdaftar. Kalau kita terlupa kata laluan ah, Saya Kalau lah selalunya setiap ya, tahun Memang akan ada tak, yang, yang lupa Yang paling tak boleh mm. nak Brandy tak saya Eh, Pak rasa-rasa Apa kakak punya <laughs> kata laluan Kena Pen -pen cas lah untuk ha. ingatan kan <laughs> Mungkin ada orang lain juga sama macam saya eh. <laughs> So ada butang untuk lupa kata laluan Selepas uh -huh. anda masukkan nombor kad pengenalan Kata laluan anda Akan ditetapkan semula Melalui medium email Yang berdaftar Dan ini yang penting Untuk hmm. saya ingatkan Kepada pembayar cukai yang baru Nak isi e-filing RM2000 2026 ini. Saya ingatkan supaya isilah menggunakan email peribadi. Bukan menggunakan email syarikat dan sebagainya. Sebab apa? Sebab kita tak tahu sampai bila kita bekerja dekat satu syarikat tu. Faham. So inilah yang penting untuk menggunakan email peribadi. Supaya tidaklah akan ada masalah untuk masa depan. So masalah ini yang membebankan. Kalau kita lupa email, kita kena masuk pula dekat www.hasil.gov.my di bahagian hubungi kami melalui borang maklum balas pelanggan. So kita tak nak membebankan pembayar cukai kita. So ingat email peribadi untuk didaftarkan. Selain itu, ini juga yang jadi penting. Sebab apa tahu? Sijil digital tamat tempoh. Betul. Ha, lah. Setiap tahun mungkin akan ada. Kita dapat call juga tahu. Kenapa Sijil kita tamat tempoh? Jangan risau. Ini sentiasa akan diperbaharui yang mana uh, pembaharui Sijil tersebut di, dengan memasukkan nombor kad pengenalan dan kata laluan seterusnya klik je butang hantar. Tempoh sah bagi Sijil digital adalah setiap 3 tahun sahaja. So mm -hmm. jangan panik lah kalau si digital kita tamat tempoh okey baik faham Sekarang ni faham okey ini yang paling nanti nantikan ni Aha, apa Aa, tu? tanggungjawab keempat yang mm -hmm yang ditunggu-tunggu mm -hmm. uh, bila tibanya musim e-filing ah. pelepasan cukai yang boleh dituntut untuk mendapatkan semula bayaran balik cukai terlebih bayar mm -hmm. jadi kongsikanlah pelepasan-pelepasan yang kita boleh tuntut bagi tujuan tersebut mm -hmm. ini part yang paling krusial lah Azian mm. dan juga Raifa sebab apa tahu pelepasan cukai ni setiap tahun akan ada perubahan-perubahan yeah. melalui belanjawan kita lah so pelepasan kita ni ada uh, ada perkara keempat yang perlu semua tahu sebelum kita mengisi e-filing so, tak cukup ilmu di dada macam manalah kita nak isi e-file setiap so, tahun kita akan belajar je berkenaan dengan cukai. So ada um, ada lima kategori yang utamalah dalam pelepasan ni. Ada kategori individu, ada kategori perubatan dan keperluan khas, ada gaya hidup, ada insurans ataupun caruman dan yang kelima adalah pelepasan anak tuntutan ke setiap pelepasan perlu dilakukan bersama dengan dokumen yang berkaitan bagi mengelakkan sebarang tindakan audit ataupun siasatan ataupun sekarang ni kita akan panggil sebagai pematuhan. Antara pelepasan yang perlu ataupun boleh dituntut oleh pendengar tapi hari ni kita bercakap pasal benda yang basic je lah. Setiap orang akan isi benda ni. So untuk yang pertama adalah yang wajib ini adalah individu dan saudara tanggungan iaitu terhad sebanyak RM9,000. So tidak akan berubahlah setiap tahun Memang akan RM9,000 hmm. Yang keduanya Ini adalah gaya hidup Pembelian komputer peribadi hmm. Telefon pintar Ataupun tablet ha, Ini saya ingatkan Kepada yang buat bisnes Yang tadi tu Pemasang Yang menjalankan perniagaan Bukan untuk kegunaan uh, Perniagaan Yang mana guna Untuk perniagaan Tak boleh tuntut okay. Untuk pembelian komputer, komputer peribadi Telefon pintar Ataupun tablet Sebenarnya ada Bil bulanan Untuk langganan internet Ini termasuk dalam Gaya hidup Yang terbaru Kita ada yuran khusus Peningkatan kemahiran uh -huh. Ataupun kemajuan diri Ini sebanyak RM2,500 Dan Ada good news Ada tambahan Gaya hidup kita Sebanyak RM1,000 Untuk pembelian Peralatan sukan uh -huh. Fee kemasukan Ke fasiliti sukan Dan Fee pertandingan Ataupun pendaftaran sukan fee, uh, Yang mana-mana yang join Marathon ke apa-apa kan Saya sekarang ni kan Kita tengah famous uh -huh. Dengan marathon kan So yeah. fee ini boleh Diklaim Setiap uh -huh. tahun Yang mana kita register-register tu Setiap tahun kita Setiap bulan kita masuk So uh -huh. cukup lah seribu So okay. sebanyak 3500 Kita boleh claim Dalam pelepasan Gaya hidup Seterusnya uh -huh. Anak anak yang berada di bawah umur 18 tahun sebanyak 2000 tapi anak yang belum berkahwin dan berumur 18 tahun ke atas yang belum berkahwin dan menerima sepenuh masa yang belajar sepenuh masa di peringkat A level, sijil matrikulasi, persediaan ataupun pra ijazah sebanyak RM8000 seorang boleh claim. So kalau anak ada empat orang belajar mm -hmm. dah berapa dah? RM32000 dah pelepasan boleh claim. Mm -hmm. Kan betul tak? Selain so, anak kurang upaya yang masih lagi belum berkahwin sebanyak RM8000 juga insurans nyawa dan K2SP sebanyak RM7000, perbelanjaan mm -hmm. perubatan termasuklah dengan diri sendiri, suami ataupun isteri dan juga anak sebanyak RM sepuluh ribu orang penghantaran anak enam uh, tahun ke bawah terhad kepada tiga ya, ribu. Ini yang saya taskar dia juga tadi kan ni adalah yang berdaftar sahaja. Yang bukan kita hantar ke pusat asuhan kat mm -hmm. sebelah rumah tu yang tidak berdaftar tu tidaklah mm -hmm. boleh. boleh. Tapi saya ingatkan eh tuntutan untuk orang penghantaran anak ni salah seorang je. Mm -hmm. Suami dan juga isteri. Ya ini Suami ataupun isteri. Betul. Ha -ha. Dia sebenarnya kebanyakan ni suami dengan isteri kena bincang dulu. Ya betul. Ha -ha. Ha -ha. Sama juga dengan ha, ialah kena bincang. Benda memang boleh bincang. Jangan bergebut-gebut. Ataupun main Game. siapa isi dulu dia menang. Ya. Yeah, ha, ha. Siapa cepat eh lawatlah ha, ha, 2 bahasa minit. Tapi yang paling penting kena bagi tahulah <laughs> uh, yang uh, abang, abang dah isi. Ah, abang dah claim. Ah ha, kau kena audit Kena yang. audit kan? Ha. Yang, yang yang kena. <laughs> <laughs> Seterusnya adalah tabungan SSPN lah sebanyak RM8000. Ada banyak lagi uh -huh. potongan dan juga pelepasan cukai yang boleh digunakan untuk mengurangkan cukai. <laughs> Maklumat pelepasan cukai Bolehlah dicapai di portal rasmi hasil www.hasil.gov.my ataupun kita telah dah dah up di media sosial Instagram Hasil Malaysia ada posting berkenaan pelepasan tahun 2025. Yeah. Saya so, ingat saya posting tu pada 11 Disember 2025. Okey disebabkan saya memang sangat pegawai <laughs> uh, jadi I, I would like to share. Okey okay. okay. boleh boleh okay. teruskan. Contohnya uh, untuk ibu-ibu yang menyusukan anak Aha. kerana kita memang nak menggalakkan mm -hmm. penyusuan ibu. Saya rasa mm -hmm. kita ada pelepasan sebanyak RM1000. Mm -hmm. Ini 2 tahun sekali je kan boleh claim. Mm -hmm. Betul. Aha. Wow. Aha. Betul betul. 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 Kamu betul tak betul pandang muka Cik Sofi kak ha. tapi yang penting pembayar cukai wanita sajalah <laughs> janganlah su suami yang klik sebab suami dia cakap ab abang yang beli Aha, ha memanglah tapi <laughs> tapi yang menjaga yang mengasuh anak Ayol tu yang berkorban 9 bulan tu adalah siapa wanita <laughs> <laughs> tak ini penting sebenarnya kadang-kadang uh, kita rasa benda ni macam kelakar tidak eh mm -mm. Uh, dan juga uh, antara yang lain yang yang boleh juga kita ni adalah uh, perubatan dan keperluan khas ya yeah, uh, betul ha juga. itu pun banyak Ha ha untuk ibu bapa kita. Ha ini cerita yang lebih detail untuk pelepasan bagi perubatan dan keperluan khas ni adalah syarat-syarat dia. Ha ha. Tapi yang bestnya ada, ada tahu rawatan kesuburan pun ada, haa. vaksin sehingga seribu ringgit, betul. gigi sehingga seribu ringgit. Ha betul betul. Ha ni semua ni memang bagus. Saya memang saya pun buat gigi haa. tahun haa. lepas memang berapa jumlah gigi yang dapat lebih. tu? Ha lebih. lebih. Memang Seboleh so, se buat terhad lah Tinggi lah tu oh, ha. Kita ha, ha. go to max <laughs> uh, Kalau dia boleh Seribu satu Seribu satu Kita letak kat situ <laughs> Okay uh, Dan juga uh, Untuk diagnosis Ataupun intervener Awal Anak-anak uh, pemulihan ni kan mm -mm, Boleh juga 18 ha -ha. tahun Ini ada sehingga 8000 6,000 mm -mm. ringgit saya, saya. Ha, -ha. Ha, ha Jadi ini, ini semua penting 6000 RM6,000 uh, Lepas tu kalau Mungkin ibu bapa Datuk nenek yang kita jaga yeah. pun Oh yeah. memang nenek saya Duduk dengan saya ha. Cantik so, Cantik Cantik boleh tu <laughs> So pembelajaran pembelajar tu Bolehlah diklaim <laughs> Tapi dengan syarat ada dokumen lah Sebab oh, tu lah saya cakap tak Ada tak penyata eh? Sebab tu lah saya cakap Ada penyata bank tu Kalau kita mm -hmm. hilang lah riset sebagainya Tapi mm -hmm. kita ada dokumen lagi lain Iaitu penyata bank yang Yang boleh membuktikan ada yang kita beli barang-barang untuk kita punya datuk nenek ibu dan juga bapa kita. Hmm. Hmm. Very nice eh, hmm, betul. thanks tau. Hmm. Uh -huh. Untuk pembelajaran atas sokongan asas untuk OKU banyak eh, pun boleh macam-macam lah, macam-macam, macam-macam, eh? betul. Okay. Uh -huh. Apa nak? Macam banyak sangat ni. Tak apa, ada pegawai. Tak ada pegawai. Ada pegawai akan bantu insyaAllah. Okey. yang seterusnya ni ada lagi ni, tak habis lagi kan. Okey. berkaitan dengan pembayaran baki cukai dan bayaran bagi lebihan cukai ni. Ini Saya yakin Raifah sukalah. Bagaimana kan cara nak buat pembayaran cukai dan bagi mereka yang layak terima bayaran balik hmm. ah, dan bila mereka ni boleh menjangkakan pembayaran tersebut. tersebut. ya hmm. Betul. Hmm. Okey dari tadi kita dah isi macam mana kita nak isi filing. Hmm. Yang kedua kita dah bercakap tentang pelepasan. Hmm. So of course lah di di penghujungnya kita nak tahulah berapa pula jumlah cukai yang perlu dibayar ataupun lebihan cukai yang Raifah tunggu-tunggu setiap hmm. tahun ni. Bukan saya. Bukan saya. Tiga puluh juta, juta rakyat, rakyat, Malaysia, rakyat eh. Malaysia menunggu <laughs> tapi saya spesifik kepada Raifah lah hari <laughs> ni. <laughs> Pegawai Pegawai, pegawai. Ah. pegawai. Okey setelah selesai Kita laporkan cukai Menerusi e-filing e Mungkin anda Ada yang perlu Membayar cukai Kerana jumlah potongan cukai Bulanan kita Yang ditolak oleh majikan Okey yang to yang ditolak oleh majikan Itu adalah Anggaran sahaja yeah. uh, Daripada kita punya majikan uh, Tidak mencukupi Berbanding jumlah cukai Yang perlu dibayar Jadi Bagi bayaran cukai tersebut Bayaran perlu dibuat Sama seperti Tempoh penghantaran e-filing Iaitu Borang BE Individu Pemastauting tidak menjalankan perniagaan sehingga 15 Mei 2026 mm -hmm. untuk borang B B individu pemastautin yang menjalankan perniagaan sehingga 15 Julai 2026. Contohlah Raifah isi 1 Mac 2026. So dia ada tempoh sehingga 15 Mei untuk buat bayaran tu. Mm -hmm. Ah ha, tapi sekiranya bayaran tersebut tidak dibayar dalam tempoh yang telah ditetapkan ah ha, of course lah berhadapan dengan kadar penalty penalti. Ya. ataupun atas baki cukai pendapatan kita tu contoh RM500 uh, kita ada tambahan cukai yang perlu dibayar so RM500 tu yang kita kena uh, penalty jadi untuk mengelakkan sebarang masalah anda perlu membuat bayaran secara dalam talian di portal mytax melalui bayar hasil dengan menggunakan nombor bil ataupun nombor TIN apa hmm. yang bezakan pula nombor cukai pendapatan dengan nombor TIN ni hmm. sama sahaja TIN ni adalah tax identification number dan nombor cukai pendapatan tu adalah bahasa Melayunya lah. Okay. So tapi IG semua tu Adalah benda yang sama je. Sebagai Rujukan paya cukai. Dan pembayar cukai Yang layak menerima bayaran Balik lebihan cukai. Boleh Menerimanya dalam tempoh 30 hari bekerja Selepas penghantaran e-filing. Seperti yang Ditetapkan dalam piagam pelanggan hasil Proses ini bergantung kepada Ketetapan maklumat dalam borang yang Tercukai pendapatan serta dokumen sokongan Jika diperlukan. Okay. Untuk lebihan cukai Ni pula contohnya macam lah Kita dah buat anggaran okay majikan dah buat anggaran sebanyak RM2000 ah mm -hmm. uh, sepanjang tahun yang dah dibayarlah PCB PCB yang total yeah. total, total, total 2000 tapi dah dah kelim pelepasan dan sebagainya cukai kita 1000 je so mm -hmm. ada lebihan cukai sebanyak berapa lagi RM1000 lagi. So RM1000 ni lah dikatakan sebagai refund ataupun lebihan cukai yang boleh diterima dalam tempoh 30 hari selepas kita menghantar e-filing dan juga berjaya menghantar e-filing tu. Dan sebab itu masa kita isi tu kena isi betul-betul nombor akaunnya, banknya betul. Betul. Ha, kan Kau orang pula kaya macam mana? Nombor akaun contoh bank lain. Ha. letak bank-bank lain tak masuk. Oh, betul. Tiba-tiba. Ha, ha, betul. Betul. Ada. Pegawai. Ada. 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 Sebab apa tau sebab ada juga yang letak uh, nombor bank uh, suami tak boleh Aha. sebenarnya sebab kita akan check lah kalau itu adalah uh, akaun sendiri barulah mm -hmm. akaun dimasukkan dan pastikan akaun bank kita tu aktiflah mm -hmm. uh, bukan maksudnya bukan yang dah tutup lah sebab isu akan ada bila tak dapat pun refund tak dapat pun lagi mm -hmm. lebih hancurkan. viral ha, post ha, viral dekat post dekat ha salah sendiri <tuk> salah tak bagi tahu tak bagi tahu ha <tuk> tapi untuk kalau kalau lah berlaku tu jangan risau mm -hmm. kita orang lembaga hasil ni tidaklah marah datanglah <tuk> uh, maklum balas tersebut ke pejabat hasil yang mengendalikan cukai okey tadi kita ada share ada bayaran alimony kan <tuk> okey kalau kita nampak, bayaran alimony tu adalah bayaran yang kita beri kepada bekas isteri. Hmm, hmm, Okey, hmm. ada yang tanya, Habis kalau nafkah bulan-bulan tu boleh claim ke?" Zairul Nizam tanya. Ayo boleh. Ayuh. Nafkah bulan-bulan tu. So, walaupun bekas pun still lagi boleh claim. Ah, kalau isteri dia bagi nafkah tak tak boleh lah. Tak boleh lah. Kita tanggungjawab kita. Kenapa? <laughs> eh, kenapa yang undang-undang tahu hujung-hujung <laughs> ini? Hujung-hujung ini. -hujung <laughs> betul so, kan, tanggungjawab kita juga walaupun uh -huh. dah jadi bekas sebab kita ada mungkin ada anak yang lagi perlu ditanggung uh -huh. so uh, bekas isteri ni layak bekas uh, bekas suami ni layak lah untuk claim lah walaupun dia dah jadi bekas pun mm -hmm. nah. Okay, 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 bye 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 okay. <laughs> uh, dah claim macam-macam semua mm -hmm. kan dapat lebihan cukai Dia dapat lebihan cukai, uh, dapat lebih cukai uh -huh. dan sebagainya uh -huh. uh, kita sebut juga tentang rekod eh yeah. rekod percukaian yang mm -hmm. lengkap ni berapa lama rekod ini perlu disimpan ah uh, itu soalan uh. yang penting jugaklah sebab kadang-kadang kita lupa. Eh, Reset kita tak sampai 2 minit dah buang dah kan. Yo. Ha, padahal benda tu boleh claim dalam pelepasan. kita uh -huh. Betul tak? Ha, sebab tu lah sekarang ni ada e-invoice tu. Boleh simpan je reset dalam kita punya my kita. Mm -hmm. Ha, so sekarang ni perkara yang keenam yang perlu anda tahu dan juga especially pendengar-pendengar uh, bernama tahu tentang e ni adalah penyimpanan rekod percukaian. Untuk makluman semua juga rekod percukaian kita perlu disimpan sekurang-kurangnya bagi tempoh 7 tahun. Yang mana termaktuk dalam Akta Cukai Pendapatan 67 di bawah seksyen 82 dan juga 82A yang mewajibkan penyimpanan rekod bagi individu, syarikat, majikan dan juga perniagaan. Tujuan dia adalah untuk kita buat rujukanlah ketika membuat e-filing dan yang paling penting ia adalah sebagai dokumen sokongan yang perlu dibuktikan sekiranya anda diaudit ataupun disiasatlah mm -hmm. oleh pegawai hasil. Untuk memastikan rekod perjalanan disimpan dengan teratur dan lengkap, ada kaedah-kaedah yang selamat systematic untuk kita sarankanlah kepada pendengar-pendengar. Uh, iaitu sediakan file digital ataupun fizikal untuk simpanan resit. Kedua, gunakan file mengikut kategori. Contohlah kita ada pendapatan, buatlah satu file. Kita ada pelepasan cukai, buatlah satu file. Dan insurans, buatlah satu file. Supaya kita senang. Bila pegawai hasil call, okay, kita bawa je file-file tu sebut, dah. Ini adalah dokumen-dokumen kita. Yes. Ha, saya percaya Raifah akan buat macam tu jugalah. Ha. Sebab saya pernah kena audit then ha. I know the feel. tapi ha. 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 jangan takut kan Betul. Apa? Kerana uh, pihak lembaga sih sangat Mesela. baik, mereka <laughs> sangat membantu dan mereka tidak marah. Uh, kerana tak perlu takut Betul. sebab Betul. memang dire random pick up saja yeah, random betul, pick bukan. tapi kalau anda memang influencer memang mm -hmm. kalau yeah. kereta kau sampai yeah. 15 yeah. memang yeah. sesuai oh, lakukan memang, <laughs> memang <laughs> kena memang <laughs> kena tapi <laughs> kena <laughs> kena, <laughs> kena panggil jelah uh -huh. dulu kita tanya yeah. je ha. tanya-tanya soalan-soalan <laughs> mesra <laughs> <laughs> Okey sebelum kita akhiri oh, kita okay. cakap pagi ini mm -hmm. sedikit pesanan ringkas dan penting kepada para pendengar bernama radio silakan Okey sebagai penutupnya saya bagi pihak hasil ingin mengingatkan kepada semua pendengar terutamanya para pembayar cukai agar jangan tunggu sehingga saat akhir untuk melaporkan pendapatan anda bayar cukai tepat pada masanya untuk mengelakkan penalti especially kita dah nak masuk bulan Ramadan dan juga Syawal ni kan of course mm -hmm. kita akan busy dengan ibadah dan juga kita akan ada hari raya so saya ingatkan kembali 1 Mac 2026 hingga 30 April 2026 untuk individu pemastauting yang tidak menjalankan perniagaan dan manakala untuk EBE individu pemastauting yang menjalankan perniagaan pada 1 Mac 2026 sehingga 30 Jun 2026 Pastikan anda sentiasa mendapat maklumat terkini Tentang perubahan dalam undang-undang cukai Dan jika perlu dapatkan khidmat profesional Untuk memastikan anda mematuhi semua keperluan cukai Dengan maklumat yang betul Kita hmm. boleh menguruskan kewajipan Sebagai pembayar cukai yang patuh Dan memastikan masa depan lebih stabil dan sejahtera Mari sama-sama membangunkan negara Andalah wira negara cukai anda Masa depan kita semua yeah. Jangan takut kalau perlu bertanya dan sebagainya. Mereka juga ada banyak buat webinar boleh masuk kalau tak pernah free. Ya. Tengok je dekat laman media sosial tu. Tak ada bayaran apa-apa. Betul. Mungkin anda tak perlukan pegawai dah. Tak perlukan juga Kita ke secara fizikal kita. Manja. Sebenarnya kan. Manja. Tak baju ke di mana-mana dia manja. Manja. Kadang-kadang kita perlukan sentuhan tu kan. Walaupun dalam kepala dia lah yang buat. Kan. Ha. Hani tak apa. Lah. Ah, tak apa. lebih meyakinkan, lebih oh, meyakinkan kita. Kadang-kadang kita ragu-ragu juga tau. okay, tau. Jadi layari saja hasil.gov.my untuk dapatkan maklumat lanjut. Terima kasih kita ucapkan mm -hmm. kepada Encik Muhammad Zulfiqar Muhammad No, mm -hmm. Eksekutif ]Evet. Hasil Jabatan Himat Korporat Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia. Bersama-sama dengan kami untuk klinik cukai di Bernama Radio. Terima kasih. Dengarkan Ber right. kami Bernama Radio untuk anda. Klinik cukai ini dibawakan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia.